Susulan video viral menunjukkan pekerja restoran makanan daun pisang Raj Banana Leaf mencuci pinggan menggunakan air lopak di tepi jalan. Kami mendapatkan pandangan orang ramai mengenai isu berkenaan. Soalan utama yang kami ajukan ialah sama ada mereka akan kembali menikmati hidangan di restoran berkenaan walaupun isu kebersihan telah ditangani. Oh, lepas daripada video yang saya lihat semalam tu memang saya takkan pergi lagi lah. Kalau kita tengok pun kembang tekak kita untuk kita makan lagi. Mungkin sebelum ni kita tak tahulah bagaimana cara pembasuhan yang dibuat dan mungkin semalam baru ditunjukkan. Nah, pembasuhan itu dilakukan dengan cara yang sebegitu. Of course not. I will never come back. You know, the trust element is lost, so it will take a while. Takut jugalah. I'm sangat takut juga. I have to take immediate action lah, because this is the serious case. As manusia, kena tengok betul-betul lah. Restoran macam ni kena tutup jugalah. No, definitely no. I don't understand why must they wash the things like that. Everybody is so angry. Even yesterday when they apologized, who wants to believe you when you apologize and you say you give free makan and all that? I think it's too much lah. Sementara itu, Timbalan Pengarah Bahagian Kesihatan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Chandrakan Patel berkata premis terbabit diarahkan tutup serta-merta sehingga satu tarikh yang akan ditentukan kelak. Katanya penutupan adalah bagi membolehkan pemeriksaan dilakukan berdasarkan syarat yang sudah ditetapkan untuk pengendali restoran ke atas premis berkenaan. Today we came inspect the restaurant. And we found restaurant is closed today. And we will take action to close the restaurant until further notice. So what did they say about the... They admitted, okay? That's all. Who owns the restaurant? Eh? Jangan lupa subscribe! I won't know. We're just checking. We don't know who's the...